Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kanta 744 dimulakan dengan rangkuman berita utama dalam segmen Esensi. Malaysia ulangi desakan supaya gencatan senjata segera dilaksana di Gaza pada masa sama mengutuk perpindahan secara paksa rakyat Palestin oleh tentera penjajah Israel. Perkara itu ditegaskan Menteri Luar pada debat terbuka Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa Bersatu PBB di New York. Israel perlu bertanggungjawab atas segala jenayah perang dan pelanggaran undang-undang antarabangsa yang dilakukan. Perdana Menteri optimis Kastam mampu capai sasaran kutip hasil RM56 bilion tahun ini. Bagi mencapainya, beliau mahu kecekapan dipertingkat. Selain pastikan tiada ketirisan, boros serta membiarkan satu dua kelompok kecil pindahkan kekayaan untuk diri dan keluarga. Semua pasukan keselamatan negara juga diarah berganding bahu bantras aktiviti penyeludupan yang mengakibatkan kerugian puluhan bilion ringgit. Kerajaan akan mewujudkan sebuah badan tunggal penarafan program TVET bagi menyeragamkan kualiti kursus yang ditawarkan. Timbalan Perdana Menteri berkata langkah berkenaan juga antara lain untuk mengelakkan ketidaksesuaian kursus yang ditawarkan dengan keperluan industri. Dalam masa sama, pengambilan pelajar TVET bagi lepasan tingkatan 3 juga akan diperkukuh mulai pengambilan Mac ini. Pemandu dan penunggang P-Hailing kini boleh menikmati perkhidmatan internet pada harga serendah RM33 dengan pelan data sekurang-kurangnya 40GB hingga 23 April depan. Ia hasil kerjasama strategik antara beberapa syarikat penyedia perkhidmatan telekomunikasi serta 16 penyedia platform P-Hailing. Pakej disediakan bagi kategori yang disasar iaitu melibatkan kira-kira 200,000 penunggang. Hanya sektor peladangan dibenar membuat permohonan pengambilan pekerja asing. Keputusan itu dimaklumkan Menteri Dalam Negeri. Justru Menteri Peladangan dan Komoditi menasihatkan majikan sektor peladangan untuk menjaga kebajikan pekerja asing yang bakal dibawa masuk. Ia meliputi penyediaan tempat tinggal yang sesuai agar Malaysia tidak dituduh sebagai negara buruh paksa. Polis sahkan rangka manusia yang ditemui di Kampung Batu Tujuh, Tokar Pecah Batu Pahat 19 Januari lalu ialah Mila Sharmila Samsusah atau Bella. Ketua Polis Daerah Batu Pahat memaklumkan ia hasil analisis DNA. Ia sepadan dengan sampel yang diambil daripada ibu dan kakak mangsa. Kertas siasatan dirujuk kepada Pengarah Pendakwaan Negeri dan mendapat arahan tuduh salah seorang tangkapan dalam reman. Pertuduhan akan dibuat di Mahkamah Majistret Batu Pahat pagi ini. Mayat wanita warga tempatan ditemukan di Pantai Kiansam, Labuan. Siasatan awal mendapati tiada sebarang unsur jenayah. Mayat dihantar ke Hospital Labuan untuk bedah siasat. Kes diklasifikasikan sebagai mati mengejut. Mayat lelaki yang terjun dari Jambatan Lutong Miri pada Ahad lalu ditemukan pukul 4.06 minit petang semalam. Mayat dijumpai tidak jauh dari lokasi mangsa jatuh, kira-kira 500 meter dari belakang tamu lutong. Bagaimanapun, identiti mangsa masih belum dikenal pasti. Seorang wanita maut digilis sebuah trailer membawa muatan simen. Kejadian berlaku di Jalan Sungai Seluang, Kulim. Motosikal yang ditunggang mangsa berusia 26 tahun itu dipercayai hilang kawalan ketika sedang memotong trailer berkenaan. Ketua Polis Daerah Kulim berkata, mangsa mengalami kecederaan parah di kepala dan disahkan meninggal dunia di lokasi kejadian. Sebuah pesawat gagal mendarat dengan baik di lapangan terbang antarabangsa Melaka petang semalam menyebabkan tayar hadapannya tertanggal. Kejadian melibatkan pesawat Piper PA-28181 yang sedang menjalani latihan. Ketua Pegawai Eksekutif Penerbangan Awam Malaysia berkata, insiden membabitkan seorang juruterbang pelatih namun tiada kecederaan dilaporkan. 8 lagi suspek sindiket dadah terbesar geng Upik masih diburu polis. Tindakan Ketua Polis Negara berkata, suspek yang sangat dikehendaki ialah bekas anggota polis yang bersara pada November 2021 iaitu Haibi Kiraman, 48 tahun. Turut diburu dua suspek warga tempatan dikenali Sahairuddin Sabudin atau Bantayan dan Absar Musa atau Absar. Manakala 5 lagi suspek terdiri daripada 4 warga Filipina dan seorang wanita warga Indonesia.
349,289 notis atas pelbagai kesalahan dikeluarkan JPJ Selangor tahun lepas. Peningkatan sebanyak 32% berbanding 263,786 notis pada 2022. Kesalahan teknikal pada kenderaan, kesalahan tertinggi direkodkan, diikuti tiada lesen memandu atau lesen memandu tamat tempoh. Bekas penyanyi kumpulan Exis Muhammad Ali Kamarudin atau Mamat mengaku tidak bersalah di Mahkamah Majistret Johor Bahru atas kesalahan memberi kepada diri sendiri dadah jenis syabu pada September 2019. Penyanyi berusia 45 tahun itu mempunyai kesalahan dadah lampau berulang pada 2016 dan 2018. Di Mahkamah Session, Mamat juga mengaku tidak bersalah atas tuduhan memiliki 0.17 gram syabu di Taman Perling pada 2019. Kedua-dua kes berkenaan disebut semula 22 Februari ini. Di Kangar pula, seorang lelaki dihadapkan ke Mahkamah Majistret atas tuduhan mengedar 528 kilogram syabu. Mengikut pertuduhan, Muhammad Fazli Aziz, 35 tahun, didakwa mengedar dadah di kawasan Semak Huta Simpan Mata Air 10 Januari lalu. Mahkamah tidak membenarkan ikat jamin. 22 Mac depan ditetapkan sebutan semula kes bagi mendapatkan laporan kimia. Ketua sindiket dan ibu serta tiga lagi suspek diheret ke Mahkamah Majistret Johor Bahru atas tuduhan terlibat pengedaran dadah 1.23 juta ringgit. Mereka didakwa melakukan kesalahan itu di sebuah pangsapuri Taman Lakin Idaman 10 Januari lalu. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada kelima-lima tertuduh. Kes disebut semula 23 April depan. Seorang pengarah syarikat didenda RM150,000 atas 6 pertuduhan membabitkan kejadian bangunan sebuah resort runtuh di Pulau Perhentian November tahun lalu. Tertuduh Lee Boon Han, 55 tahun, telah melanggar kewajipan sebagai kontraktor untuk pastikan keselamatan bangunan serta kerja-kerja pembinaan. Pendakwaan kes dikendalikan oleh Ketua Pegawai Pendakwa CIDB Abdul Razak Hussein. Enam individu dihadapkan ke Mahkamah Majistret atas pertuduhan mempromosikan perjudian dalam talian. Kesemua tertuduh bagaimanapun mengaku tidak bersalah. Mereka mempunyai pekerjaan tetap iaitu pegawai sumber manusia, preker grafik dan pegawai pemasaran. Tertuduh didakwa melakukan kesalahan itu di sebuah premis di Jelutong kira-kira pukul 10.45 pagi 16 Januari lalu. Tiga penjawat awam direman SPRM dipercayai salah guna kedudukan dan jawatan. Mereka didakwa melantik sebuah syarikat milik ahli keluarga untuk bekalkan alatan sukan mencecah ribuan ringgit. Perintah reman dikeluarkan Mahkamah Majistret Labuan selama 5 hari sehingga 28 Januari. Kes disiasat mengikut Seksyen 23 Akta SPRM 2009. Beberapa laluan utama di sekitar Georgetown ditutup secara berperingkat mulai 12:01 tengah malam tadi sempena taipusam yang melibatkan Jalan Kebun Bunga, Jalan Goliap, Jalan Tunku Abdul Rahman, Jalan Utama, Jalan McAllister, Jalan Victoria dan Lebuh Campbell. Ketua Polis Daerah Timur Laut berkata penutupan jalan itu bagi memberi laluan perarakan pedati emas dan perak. Dijangka lebih 1 juta pengunjung akan berada di Pulau Pinang sepanjang perayaan berkenaan. Kaunter padu akan diperluas di setiap pejabat daerah dan tanah di Negeri Sembilan bermula Februari. Selain itu, beberapa kaunter fizikal sedia ada dikekalkan bagi memudahkan masyarakat membuat pendaftaran. Menurut pengarah Jabatan Perangkaan Malaysia Negeri Sembilan, kaunter fizikal turut akan dibuka di beberapa kawasan hotspot seperti pasarai terpilih dan kaunter fizikal kekal di UTC Seremban. Pelaksanaan rangkaian 5G secara menyeluruh di Negeri Sembilan akan mempercepat pelaksanaan Pelan Ekonomi Digital Negeri Sembilan PETNIS 2027. Menurut Menteri Besar Kolaborasi Strategik antara Kerajaan Negeri dan MCMC serta DNB, memperluas penggunaan 5G terutama bagi sektor perindustrian, pelancongan dan agrikultur. Setakat ini 97% tapak 5G berjaya dibangunkan sekaligus memberi liputan merangkumi 76.6% kawasan berpenduduk di seluruh Negeri Sembilan.
Pasukan Petugas Pemulihan Aset 1MDB mempertimbangkan untuk memulakan prosiding undang-undang terhadap beberapa bank asing yang memberi kemudahan pemindahan dana. Pengerusinya berkata pasukan petugas juga sedang mengkaji sama ada perunding dan peguam yang mewakili kerajaan Malaysia pada masa itu mungkin telah gagal atau cuai dalam mencapai perjanjian penyelesaian. Pada masa ini didapati perunding dan peguam yang mewakili kerajaan Malaysia ketika itu gagal mendapatkan penyelesaian yang adil dan sewajarnya daripada Goldman Sachs Group Inc. BMKS mencatat trajektori positif tahun lalu mencerminkan daya tahan dan keyakinan yang berterusan. Menerusi tinjauan SME Bank, indeks sentimen PKS meningkat kepada 53.5% berbanding 52.9% pada separuh tahun pertama 2023, malah 66% meramalkan peningkatan dalam hasil, manakala 64% menjangkakan pertumbuhan keuntungan dalam tempoh 6 hingga 12 bulan akan datang. Syarikat peringkat pertengahan MITC tempatan yang mengambil bahagian dalam program pembangunan Madrid telah mencapai pertumbuhan ekspor yang ketara pada 2022. Pengerusinya berkata MITC telah memperoleh hasil tahunan terkumpul sebanyak RM33.90 bilion pada 2022 dengan 61% dijana melalui ekspor. Justru program tahun ini keutamaan akan diberikan kepada perusahaan sederhana berprestasi tinggi yang terlibat secara aktif dalam ekspor. Perjanjian konsesi ERL bagi perkhidmatan KLIA Express dan KLIA Transit dilanjutkan bermula tahun 2029 hingga 2059. Menteri Pengangkutan berkata, perjanjian itu membolehkan ERL menentukan kadar tambang berdasarkan pertimbangan pasaran. Mulai tahun 2029, kerajaan tidak akan membayar apa-apa bayaran daripada sumber pendapatan caj perkhidmatan penumpang kepada ERL. Qatar memaklumkan usaha untuk mencapai gencatan senjata dan perjanjian pertukaran tebusan masih diteruskan. Terdahulu, jurucakap Kementerian Luar mendakwa beberapa pihak cuba merosakkan reputasi Qatar namun tidak menyatakan butiran khusus. Qatar juga sedang berhubung dengan Amerika Syarikat untuk menghentikan perang selain memudahkan kemasukan bantuan kemanusiaan ke Semenanjung Gaza. Turut senada Ketua Dasar Luar Kesatuan Eropah EU Joseph Borrell menggesa penyelesaian dua negara bagi konflik Israel-Palestin. Jelas Borrell, Israel tidak boleh mewujudkan keamanan dengan cara ketenteraan menjelang rundingan dengan diplomat tertinggi Israel dan Palestin. Seramai 27 menteri luar blok itu akan mengadakan pertemuan berasingan dengan rakan sejawatan mereka dari Israel, pihak berkuasa Palestin dan negara-negara utama Arab di Brussels. Sementara itu, angka kematian terus meningkat di Semenanjung Gaza. Sekurang-kurangnya 25,490 rakyat Palestin maut dan lebih 63,000 yang lain cedera. Daripada jumlah kematian itu, 11,000 adalah kanak-kanak dan 7,500 adalah wanita. Dalam tempoh sama juga, dilaporkan seramai 119 wartawan terbunuh dalam serangan Israel di Gaza. Amerika Syarikat dan Britain melancarkan serangan baharu ke atas Houthi di Yaman. Ia sebagai tindak balas kepada serangan berterusan laluan perkapalan di Laut Merah. Serangan terbaru itu menyasarkan tapak penyimpanan bawah tanah Houthi dan lokasi yang dikaitkan dengan keupayaan peluru berpandu dan pengawasan udara. Ia bagi mengganggu dan melemahkan keupayaan Houthi untuk mengancam perdagangan global dan pelaut. Dalam pada itu, Menteri Luar Iran menganggap keputusan Amerika Syarikat dan Britain menyerang Yaman adalah satu kesilapan strategik. Malah beliau memberi amaran serius kepada kedua-dua negara terbabit dan tindakan akan diambil. Undian mengenai penyertaan Sweden ke NATO telah dijadualkan oleh Parlimen Turki. Bagaimanapun, masa sebenar undian masih belum ditentukan. Sekiranya terjadi, Hungary akan menjadi satu-satunya anggota NATO yang masih belum meluluskan bidang Sweden untuk menyertai Pakatan Tentera Berkenaan. Kanta 744 berakhir di sini dari Sungai ke Segara, Palestin pasti merdeka, Malaysia madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Assalamualaikum.